buka. Do they think pump it louder? Come on, don't stop and keep it going. Do it. Let's get it on, move it. Come on, baby, do it. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam daripada RPE Garage. Hari ni kita ada masuk satu kereta Audi A8 model A8. Customer komplain dia jalan tak rata, dia bunyi. Lepas tu jalan line kuning pun dia bunyi. Belok pun bunyi. So apa yang saya dah tengok kat sini, kita dah check dia punya suspension, dia punya boost semua pecah. Apa ambush pecah. Tengok apa ambush pecah. Okey, bawah lock ambush. Lock ambush ni. Lock ambush pun pecah dalam ni. Lepas tu lock ambush pecah sini. Lock ambush pun penting juga Lock ambush pun paling penting dekat suspension. Lepas tu kita tukar dia punya link, stabilizer bush. Dan lepas tu kita test. Kita test tengok okey ke tak okey. Nanti kita test dulu lah. Lepas dah tukar dia punya bush ni. Dia punya arm ni, bush ni apa semua kita kena buka. Kita kena press bearing Kena press dia punya bush. Tukar satu per satu bush dia lah. So apa-apa nanti kita dah siap tukar, kita test dulu. Nanti kita akan continue part 2 ya video, okey. Terima kasih.